alkomunasi. So, teka masa tu Korean. Saya chef cup is very also today. Okay, bye. Aku nak pergi aku punya rumah kat sana. Kau punya bilik mana? Sana kan? Okay lah, bye. This is the way to Sanmotoonge Cafe. Going uphill. Boom boom.
Oh. Ada Chan. Salah. Exercise. Yeah. Especially a fat lady like me. Ooh. Sanmotoonge. You are here. And Sanmotoonge is here. Right. Okay. Buka kan. Luar duduk sini je. Tu? Oh. Ni budak. Ha? Don't know how to wait for people. Huh? Eh, huh? Aku punya handphone tu. Nasi kat table. Yeah.
Bukan. Nampak tak kau tengah tunggu kita punya Snapchat sama? Ya. Kita punya wifi battery low. Tapi kita tekan ke tak ada wifi. Kek smile kita nak main apa? Selfie.